Ah, ni dia seketika bersama Roni Syam. Oh, gojek kata. Cepatlah. Ini tengah tak buka. Boleh buka-buka dua tiga lah. Tengok tu, kepakaran. Buka habis pun boleh tu. Macam ha? Buka habis pun boleh tu. Ya. Tak puas kita dah. Boleh-boleh buka. Ayah belum biasa. Kau belum biasa ni tak payahlah buka. Ha? Belum boleh? Biasa. Ha? Boleh. Ah, boleh okey right. Try. Ha. Ya, kau tak. Kepala keluar sana. Kepala keluar. Surat mana surat? Ha? Surat. Tamam. Kan senang nak buat kerja ni, astaga. Roni je boleh, Roni. Mastermind. Magat dah tak ada. Mana pergi kobak tu. Aduh. Berapa? Kuat sikit. Tadi tu dah hantar lah tu. Tadi dah ngap lah tadi. Oi, ada peminat lah. Ramai lah. Minat menyaksikan. Cepatlah. Oh. Habis je. Boleh ya? Tengah sikit. Oh. Tarik. Ke sana.
Oh, naik lagi, naik lagi, naik lagi. Naik lagi, naik lagi. Kau ke sana tau. Bagi ekong kau turun daripada batu. Okey, okey, okey. Oh. Pelan-pelan. Okey, okey. Boleh lagi sikit. Lagi sikit. Naik lagi, naik lagi. Kalau kau nak tarik, standby gear. Oh. Jangan, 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 jangan. Oh, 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 oh. Boleh tak? Hati pun start lah. Ha? Ha? Ha, sebab sana dia turun lah. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan-pelan. Oh. Okay, Gusan. Naik lagi, Jek. Cantik. Gusan terus. Ini macam lah. Takut. Ha ha ha.